saya enginnya daripada sukan squash. Menjadi satu motivasi bermain di depan home crowd. Tekanan itu memang ada tapi saya takkan fikir sangat sebab dapat home crowd dan dapat sokongan. So motivasi akan naik, semangat juga akan membara. Idola saya dalam sukan squash dari luar ialah James Hillstrop dari England dan untuk Malaysia ialah Nicole and David. Idola dari sukan lain, Novak Djokovic daripada sukan tenis sebab dia orang panggil dia Joker kan. Cita-cita saya ialah untuk menjadi juara dunia pada satu hari nanti lagi. So, saya akan berusaha dan buat yang terbaik. Harapan saya ialah untuk membawa balik pingat emas di depan home crowd.